mentang-mentang Mama Omar akan konflik hari ni cakap good morning kalau tidak assalamualaikum. Assalamualaikum, ha, Mama. Sebab konflik jadi good morning. Kenapa makan cereal je? Tak sempat. Hello. Hi. Sehat, alhamdulillah. Malam ni tak boleh kot. Tak, sebab ada janji dengan my mom. I kena dinner dengan dia. Sorry, babe. High tea boleh? Can? Okay, see you later. Bye. Mama Om. Ha, itulah ada pengecek kat semua tu. Mama Om. Nona Nis. Mama Om tahu tak? Pengacara baru Nona Manis tu. Yaina? Yes! Oh my god, you know? Of course. Oh, very up to date are you? Cantik. Every Sunday tengok Nona. Not bad. Awak dia nak mai sini? Dia nak datang. Pukul. Dia ajak Anis dinner. Lepas tu Anis tak boleh, Anis nak kena keluar dengan Manis. Okey. Lepas tu... Apa dia ni? Mama pun punya? Share lah. Okeylah. Lepas tu... Dah kenyang. Yana nak datang. Yo, okay. Excited nampak? Okay. Lagi excited pada kalau saya suruh masak untuk saya. Lepas tu dia cakap dia nak datang. Dinner saya cakap tak boleh. Lepas tu dia cakap, oh ya ke lama sangat tak jumpa. Lepas tu saya cakap, okeylah datang high tea. Apa nampak? Dia suka, I tahu dia suka cheesecake. Lepas tu dia suka carrot cake. Okay, carrot cake Mama O buat. No, I nak buat carrot cake. Mama O punya carrot cake. But my carrot cake is special. Mama O punya carrot cake sedap. Tapi I ada different recipe for my carrot cake. No, I'm going to do. Mama O akan buat. No, but I nak buat I punya. You buat cheesecake lah. Mama O buat carrot cake. No, I want to do both. Okay, you buat satu, Mama O buat satu. Kita tengok siapa punya sedap. Hatu siapa nak makan? Tak apa. Mama O tahu memang dia akan habis Mama O punya pasal Mama O punya memang sedap. Okay. Confirm, berani. Okey, masa Mama Om buat, Anis jangan duduk kat dapur. Pergi rehat, Mama Om akan buat sendiri. Timbanglah bahan-bahan surat-surat. Okey, tak apa. Timbang. Saya ambil. Alah, kalau Mama Om suka, Mama Om boleh buat sekejap aja. Timbanglah, Zona. Half an hour, Mama Om dah bakar. Bye. Tunggulah. Hai, saya Anis Nabila. Saya seorang tukang masak dan saya suka mencuba resipi-resipi baru. Bagi saya, semua orang boleh masak. Jadi, tak ada alasan untuk tak masuk dapur. Betul tu Anis. Saya Mama Om. Saya suka memasak. Saya suka mengajar orang memasak dan mempunyai bakery sendiri. Walaupun berbeza umur, pengalaman dan kadang-kadang pendapat, kami berdua berkongsi minat yang sama. Tapi Mama Om selalu betul kan? Kan? Di sinilah kami berkongsi resepi. Satu dapur, dua tukang masak. Bakar! Anis tak tolong pun Mama Om dah siapkan Mama Om punya bahan. Boleh pun. Tak sahaja. Tak boleh selama ini saja nak manja-manja. I record. Dalam ni. Cream cheese apa yang special sangat? Tak minyak. Telur. Carrot. Banyaknya carrot. Ini carrot ni nak buat buket ke nak buat apa ni? Nak buat tepung. Kan tu tak cerita. Tepung cinnamon. Apa lagi? Cinnamon. Jangan. Nenas blend. Saya nampak tadi dia blend nenas. Ya Allah, budak ni mengacaunya. Ni Mama Om nak buat kerja pun susah. Janganlah usik budak ni. Coklat chip pula tak? Move. Mama Om nak buat dah. Jangan usik. Tolong beri duduk. Kenapa Anis, dia tak coklat chip? Anis, tolong duduk depan Anis. Anis, kesian Anis. Duan. Mama Om ni banyak kerja. Han boleh jangan kacau, boleh? Saya kacau. Hari ini Mama Om boleh make sure dan Mama Om buat sendiri semua. Kenapa Mama Om nak action sangat dengan... Hari ini sebab someone special nak datang. Dia kawan Anis tau. Doesn't matter. I'm sure dia akan suka Mama Om punya lagi. Don't worry, Anis. I know it. Okay.
Nak minta tolonglah tu. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, Mama Om boleh buat sendiri semua hari ini. Anis boleh tolonglah. Mak Anis tak tahu apa Mama Om punya special ingredient dalam ni. Okey? Tahu. Tak tahu. Nenas. Kacang walnut. Ha. I nampak you blend nenas. Itu untuk kek lain. Jangan tipu. Ini nenas. Tak. I tahu itu nenas. Don't lie to me. Janganlah. Boleh tak jangan ganggu nenas. Mama Om? Nenas. Tapi Anis tak tahu kat mana Mama Om nak letak. Takkan nak letak atas badan kau, mesti dalam kek kan? Oh. Okay. Anis. Anis pakai baju lawa. Anis boleh duduk kat hall tak? Pergi tengok TV ke, pergi betulkan kuku ke, tak manicure, boleh. Pedicure hari ni? Okeylah, I memang nak belajar Mama Om punya kek pun. Tak konon Nisa nak belajar dari Mama Om. Kalau cakap tegang-tegang kan bagus. Banyak now dia punya carrot tu. Tak macam ni, Mama Om suka. Yang tu apa? Untuk Bugs Bunny ke apa ni? Nama pun carrot cake kan? Mm-hmm. Jadi letak carrot lah lebih. Apa salahnya kalau kita berdamai? Kenapa kita tak boleh berdamai? Sebab Anis nak tunjuk kat Yana tu yang Anis ni bagus sebenarnya. Sedangkan Mama Om nak tunjuk dekat Yana yang Mama Om ni lebih sedap, lebih tapi bagus. Tapi Mama Om tak lebih tahu pun Anis buat apa punya carrot cake. It's very different than yours. Betul lah Mama Om so nak minta. Kenapa dua-dua kita punya tak boleh sedap? Dengar. Mama Om pun nak minta maaf lah. Hari tu masa Anis tak ada, Mama Om ternampak Anis punya resepi Brazilian carrot cake. Bila masa? How do you know this? Minta maaflah, Mama Om terbuka Anis punya buku tu. Minta maaf nah. Apa tu nenas tu apa jadi? Tengoklah, jangan tanya sekarang. Okay. Rasalah. Mama Om suka kalau nenas tu fresh nenas, sagat, squeeze the juice. Tak mau jus, masukkan nenas dalam ni kalau fresh. Ketul-ketul ke cincang-cincang? Cincang-cincanglah. Okey Anis, Mama Om dah siap. Anis tolong Mama Om masukkan dalam oven, okey? Kena thank tolong you lagi. Very much. Tak ada, yang ini bolehlah. Tolong sikit. Anis baru tengah message dia, tanya dia apa yang dia suka. Alah, don't worry lah. Memang suka Mama Om punya kek. Okay. Don't tolong. Be too confident. Okey, now Anis ni turn. Anis buat. Nak buat frosting dulu ke tak? Mau. Anis buat Anis punya dulu. Okey. Anis nak buat apa ni? Nak buat carrot cake lah. Dah kata Mama Om tak nak buat resepi Anis. Anis rasa macam Mama Om tak percaya resepi Anis. So Anis nak kena buat. Ni apa ni? Ni apa ni? Oh, yang tu nak buat ganache. Nak tolong? Kan Mama Om tolong? Tak payahlah. Alamailah. Mama Om pergilah buat dia punya ni. Lah, buat Mama Om punya frosting. Tak ada. Boleh buat lebih sikit, boleh ambil. Why? Kenapa halus sangat? Sebab tak rasa lah carrot kalau macam ni, mesti tak sedap. Tapi ini Brazilian carrot cake. This is the traditional way. Yalah, tapi takkan halus macam ni. Memang dia halus macam tu kalau tak nak lagi nak kena blend. Tapi Anis tahu sebab Mama Om banyak songek. Yalah, Mama Om tolong. Kesian Anis. Tak payah. Baik, Mama Om baik pergi buat frosting tu. Kalau tak Anis dah siap benda ni, Anis kacau Mama Om pula buat frosting. Tak, cuba nak tengok dah. First step je nak tengok apa yang Anis letak. Sama je. Saja. Baking powder. Alah, don't worry lah. Mama Om punya lagi sejagi. Boleh siapkan Mama Om punya lagi bagus. Yelah, okey. Tak apa. Kita tengok. Sekali lagi cheesecake kita tengok. Okey. Bukan ganache, dia sos. Okay? Dia boleh cair-cair sikit tapi Anis nak dia setkan. Anis dari dulu lagi berangan-angan tau nak jadi pengacara Nona. Boleh ke? Asyik nak gaduh dengan orang je. Pengacara Nona mesti macam lembut. Nenas blend. Saya nampak ya tadi Allah, dia blend budak nenas. Ni mengacaunya. Carrot tu? Tak macam ni. Mama Om suka. Yang tu apa? Untuk Bugs Bunny ke apa ni? Nama pun carrot cake kan? Mm-hmm. Jadi letak carrot lah lebih. Kalau Mama Om buat frosting lebih sikit tu Anis boleh tak? No way. Alah. Anis.
mixer yang Mama Om pakai ni, Panasonic punya. Mm-hmm. Anis tahu siapa dia punya duta? Siapa? Chef Ismail, Datuk Chef Ismail. Ada muka dia kat sini. Dia duta Panasonic punya apa ni, dapur punya item. Nak buat ganache, selalunya Mama Om buat ganache macam mana? So Anis buat ganache macam ni, Anis boil cream, butter, sugar. Mm-hmm. Tapi untuk Brazilian punya ni, because it's actually bukan ganache, dia sauce. Okay? Dia boleh cair-cair sikit tapi Anis nak dia setkan. Mama Om tengok macam silk kan? Cantik, wangi. Anis nak bagi dia sejuk sikit kat belakang ni. Now I can tolong you pula. Tak apa, tak apa ni. Don't worry. Mama Om boleh buat sendiri. Tolong kasih getah satu boleh tak? Kan Mama Om boleh buat sendiri. Tolong. Tolong getah lah pasal itu dekat tempat Anis. Dari tadi selama saya kenal Mama Om macam tu. Cheesecake lah. Okay. Mama Om Anis ada idea. Untuk cheesecake kan, apa kata kalau kita buat batter yang sama, bancuhan sama. Okay. Lepas tu Mama Om buat flavor lain, Anis buat flavor lain. Okay tak? Anis nak buat flavor apa? Rahsia. Mama Om suka blueberry. Okay, Anis suka coklat. Dah lah tu, dah kembang dah scallop dia ni. Okay, Mama Om nak simpan yang fresh. Dah, kita kena sukat bahan-bahan untuk kita punya cheesecake. Anis nak Mama Om tolong apa ni, sagatkan kulit lemon boleh tak? Itu saja. Lemon rind. Ya, itu saja. Nampak tak siapa yang rajin sekarang ni? Memang. Uyena ni kan, sebenarnya Anis dari dulu lagi berangan-angan tau nak jadi pengacara Nona. Boleh ke? Asyik nak bergaduh dengan orang je, pengacara Nona masih macam lembut. Cuba. Hello, depan kamera saya macam lembut tau. Okey, Mama nak tengok sikit. Cuba cepatlah sikit, lambat bercakap. Okay. Kerja tak siap lagi. Dengarlah Anis buat. Hai, anda bersama saya Anis Nabilah dalam Nona. Pada minggu ini, saya bersama salah seorang yang sangat pakar dalam bidang membuat kek, iaitu Mama Om. Bukan nama sebenar. Macam tu okey? Okey. Kalau sebut nama Mama Om, okey. Jadi tak? Okey. Kalau sebut nama Mama Om. Kalau tak ada, no. Dahlah. Terima kasih lah. Cepat sikit. Terima kasih. Bagi makan kat orang banyak ni, kedekut. Mama Om. Astagfirullahalazim. Tak boleh lah Mama Om tak suka lah Anis buat benda sikit-sikit macam ni. Mama Om datang ke sini, makan free, guna elektrik saya, buat kek. Mama Om bagi saya kedekut. Dah, okey. Tak suka, tak apa. Mama Om duduk belah situ, Anis duduk belah sini. Okey, Mama Om akan pindah belah sini. Okey, cross the line. Okey. Masuk ni dalam freezer dalam 10 minit supaya nanti dia masuk cheese dia cantik saja. Okey, Mama Una nak isi yang ni. Mama punya blueberry.
bakar dah. Sekejap lagi sampai kawan Anis tu dah boleh makan Mama Om punya dulu. Okey, dah siap. Mama Om boleh duduk nak baca magazine. Riana tu mother dia. Farah is my classmate. Lah, Mama Om kenal? Kenal. Bolehlah nanti. Saya rasa Mama Om menang. Mana boleh? Alah, tak apalah. Saya cakap. Okey, okeylah. Sebelum tu, saya judge jemputan. Uyaina. Dia kata dalam pukul 5 macam gitu. So kita pukul ada apa dah? 3:30. Oh, awal lagi. So kita sikit masa ni nak kena sejuk. Yes. Anis punya base Anis guna Oreo tau. Sebenarnya mungkin dia lebih berumur sikit dari lain. Lain. Tak ada. Lain. Lain. Sikit je lah. Mama dah letih. Mama nak pergi duduk. Rehat. Okay, Mama dah tak larat nak layan Anis. Okay. Mama Om tak larat layan Anis? Penat bercakap dengan Anis ni. Anis, buat apa lagi tu? Dah siap dah. Kita nak letak coklat kat kita punya kek je. Buka dia punya sebenarnya kan kalau buka cantik kan, tapi sebab paper cup ni cantik Mama Om tak mau buka lah. Dah siap Mama Om simpan dalam fridge supaya benda ni nampak cantik. Sampai lagi ni dah petang ni. On the way kot Mama Om. Sebab cuma tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam panjang. Hai Anis. Hai. How are you? I'm good. Alah sorry lah lambat. Jam teruk. Tak apa. Sorry lah tak boleh buat dinner. Tak apa. Tapi you dah buat cake untuk yes, I tahu you suka cheesecake and carrot cake. Oh. So I dengan Mama Om dah buat. I nak introduce you dengan kat Mama Om. Mama Om. Inilah Mama Om yang suruh cerita dekat I tu. Yang I, teman gaduh. Teman gaduh. Teman masak, teman semua benda lah. Mama. Wow, baru banyak cakap dengan Anis tadi. Tinggal bukan teman pergi tandas. Itulah cakap dengan Anis. Uyana tu mother dia. Farah is my classmate. Lah, Mama Om kenal? Kenal. Bolehlah nanti yang nak bawa Mama Om jumpa ni. Okay. That's why she's so excited. Excited nak suruh datang. I kata, you suka cheesecake dengan carrot cake. Betul lah, memang kau ambil I. And then Mama Om cakap, oh, nak buat dia punya resipi. Saya cakap, Asyik ikut resipi dia. Apa kata kalau cuba resipi saya pula? Saya nak buat something different. Lepas tu dia cakap, oh no, kita buat lain-lain.
Itu yang mengadunya. Tapi senang je. Kita satu, dua bakar. So, Mama Om buat cheesecake, blueberry cheesecake. And then traditional carrot cake. Tapi dia ada nenas sama chocolate chip. Tak pernah lagi I rasa carrot cake. Okay, now boleh rasa. Lepas tu, I buat Brazilian carrot cake. You pernah pergi Brazil ke, babe? Tak pernah. Tapi dalam mimpi je. And then, yang ni is cheesecake, Oreo base. And dia ada Nutella. And you boleh nak tengok ada raspberry kat tengah-tengah dia. Comelnya. Yeah. So, you can try. Okay. Okay, balak korang. Kalau I memang takkan jadilah. Tak apa, tak apa. Jadi, kalau you buat dengan I jadi. Ah, betul? Okay, I cuba eh. Ya, okay. Boleh tak nak menangis sebab sedap? Tak boleh. Tak boleh. Tak ada siapa nak jual. Hari ni tak ada siapa. Kita tak larang nak pusuk hari ni. Ha. Sebagai seorang yang adil. Saya rasa Mama Om menang. Mana boleh? Alah, tak apalah. Saya nak cakap. Okey, okey lah. Sebelum tu saya judge jemputan. Saya rasa Mama Om punya carrot cake menang. Oh. Memang cantik. Saya tak rasa pun, I tengok pun I rasa Mama Om menang. Pasal cheese banyak. Tak, banyak bukan je. Pasal kat dalam dia ada coklat. Ada nenas. I tak ada nenas. Pokok nenas dia tak berbuah. Ha. Tapi tak apa, Mama Om yang. Okay, Mama tapi cheesecake, bagilah ni. Okeylah. Okay, memang ni. Memang Mama Om pun terpaksa setuju yang very creative. Alah, janganlah terpaksa. Dia takkan kasih semudah itu. Biarlah dia terpaksa, tapi yang penting dia dah cakapkan benda tu. Setuju.